Maka waktu itu jemaah yang besarnya adalah AMNO, jemaah yang besar. Parti yang besar adalah AMNO ketika itu. Sekarang lainlah jemaah yang paling besar kali pas tidak AMNO dah. Oh. Jadi barang siapa nak ikut jemaah masuk pas jelah. Buat tanggungjawab masuk sokong benda yang dah besar, jangan kecikkan benda yang dah besar. AMNO tu nombor 3 ke nombor 4 dah dalam parlimen, paling besar sekali pas. Nombor 2 DAP. Nombor tiga bangkali PKR. UMNO tu nombor 4 tu nombor 5 dah tu PRU 15 PR 16 jatuh nombor 8 ke nombor 12 tak tahu dah ha. kalau tak betul kan 8 bila hilang kekuatan tanggungjawab siapa nak mengembalikan kekuatan ummah ini ummah bagi orang Islam dan bukan Islam dalam negara ini yang masih sedang bergelumang dengan pelbagai masalah ya lain diundi lain dapat Ikan keli ikan sepat Lain undi lain dapat Anak cacing dalam kopi pakar cacing dapat DAP Bengong jadinya rakyat Bukan rakyat nak DAP Bukan rakyat nak PKR Terbukti Pilihan raya lepas Rakyat nak keluarga Malaysia 127 kursi Anggota keluarga Malaysia 127 kursi rakyat bagi pilihan raya lepas 74 dengan Perikatan Nasional 30 dengan BN 104 23 dengan Parti Sarawak yang juga dalam kerajaan Malaysia campur tiga ni sudah ada 127 boleh buat kerajaan sebagai menyokong keluarga Malaysia tengok-tengok dapat keluarga Madanun presidennya bapak timbalannya bakalnya anak penasihatnya mak dia Bukan benda yang rakyat nak Tapi itulah benda yang rakyat bakal dapat Rakyat nak harga minyak lebih murah Dijajikan dapat minyak yang lebih mahal Rakyatnya je nak pada cukai yang lebih lega Tengok cukai dinaikkan Rakyat nak tarikh elektrik yang lebih murah Tarikh elektrik dinaikkan Rakyat tak nak kena kecing Ini bukan sekarang kecing Berak atas kepala langsung Rakyat nak kebebasan bersuara yang lebih Sekarang ni kalau bercakap lebih, akaun Facebook pun kena tutup. Menteri saya si cakap, kalau cakap lebih, kereta boleh akan sampai. Jadi yang terbela ini siapa? Sedap-sedap paspor, puspakom, kena rombak. Menara Kuala Lumpur, tergadai pada orang yang tak tak sepatutnya. Nak jual petai, pakcik petai pun kena lanyak. Jual belon, mat belon pun kena lanyak. Jadi peniaga atas besar pun bermasalah, peniaga kecil di bawah pun bermasalah. Jadi kerajaan ini untuk siapa? Tapi sebab ini bukan kerajaan pilihan raya. Dari segala kemelut ini, walaupun dinamakan kerajaan perpaduan, soal perkauman masih menghantui negara Malaysia sampai sekarang. Lagi dinamakan kerajaan perpaduan, lagi tak berpadu rakyat. Dengar cerita daripada kalangan UMNO dan sebagainya bagaimana dia masih-masih lagi memainkan sentimen-sentimen perkawaman. Jadi negara ini menjadi sebuah negara yang sedang berhadapan dengan pelbagai masalah. Ekonomi bermasalah, sosial bermasalah, soal kemiskinan bermasalah, soal hubungan luar bermasalah. Pelbagai masalah negara ini. Saya berkhidmat di bawah lima Perdana Menteri. Empat kementerian sebagai menteri penuh. Saya faham, saya tahu bagaimana kerumitan menguruskan pentadbiran negara daripada sudut keuangan dan sebagainya dan sebagainya. Dan nampaknya sehingga sekarang ini saya sedang menyaksikan masalah yang belum selesai. Maka Malaysia sedang mencari-cari satu formula Satu politik Yang akan menjadi jalan penyelesaiannya Sebab itu di awal ucapan saya saya menyebutkan bahawasanya Islam itu ada juga datang dalam keadaan negara sedang bermasalah. Islam itu juga dulu datang dalam sebuah negara yang sudah ada berbagai kaum, berbagai agama. Dan sejarah membuktikan Islam adalah penyelesaian. Setakat orang lain tak boleh menyelesaikan, tapi dalam sejarah itu telah terbukti Islam itu adalah penyelesaian bukan pembawa masalah. Dan ini yang menjadi tema ucapan Tuan Guru Presiden kita dalam muktamar yang lalu untuk kita terus menyampaikan mesej kepada rakyat Malaysia tidak perlu ada Islamophobia tidak perlu takut kepada Islam kerana sejarah tidak pernah menyatakan apabila Islam memerintah maka akan berlaku kezaliman, penganiayaan dan sebagainya. Semua orang ada hak, ada tempat di bawah Islam.